Takut juga ni tapi ni macam gigi saya je ni. Ni gigi manusia bukan gigi binatang ni. Ha. Banyak pula bentuk-bentuk gigi ni. Ni ada yang macam ni. Ada yang yang ni ada. Ada dua dekat bawah. Yang ni pula satu. Yang ni pula sebelah sini. Oh, ni satu juga. Tapi ni macam tebal sikitnya. Biasa. Apa guna ni? Takkan buat macam ni pula nanti. Kita letak sini dulu. Ni kita buka. Cantik-cantik. Ish, cantiknya susunan dia. Ya, cikgu. Cikgu, saya tengok ni semua macam gigi-gigi manusia ke ni? Gigi cikgu pun cantik je ke? Gigi Ani pun cantik juga. Gigi cikgu umur 52 tau. Uish. Oh, cantik dia juga. Gigi saya pula umur 35 je ke? Wah, cantiknya gigi Ani. Saya rasa kita nak belajarlah cikgu pasal gigi sikit boleh tak? Boleh. Kita akan belajar tentang gigi. Gigi. Assalamualaikum. Hai semua. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita dalam slot tahap 1 di Didik TV KPM. Mesti nak tahu apa nak belajar hari ini kan? Cuba senyum sikit. Abang Hanif pun tengah senyum sikit ya. Yang penting kan adik-adik semua kita kena makan tau makanan seimbang. Kenapa? Sebab nanti dapat nutrisi untuk tumbuh saran badan dan juga nak jaga gigi kita. Baiklah, hari ini dalam mata pelajaran sains ada seorang guru bersama kita tau, iaitu Cikgu Tun Azlina Lokman Elias Wan Lokman, guru penolong kanan co-curriculum dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Marang, Terengganu. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Hanif. Cikgu dengan senyuman yang bersinar tu cikgu. Apa yang kita nak belajar hari ini cikgu? Ya, hari ini kita nak belajar tentang gigi. Nampak tak ni ada banyak gigi-gigi kat atas ni. Banyak gigi atas ni tadi cikgu. Saya pun dah main sikit dengan satu ni tadi. Ya betul. Tadi seronok nampak main gigi ya. Terus segala cikgu. Ada peluang. Okey, kita nak belajarlah hari ini tentang jenis gigi dan fungsi gigi tu. Jenis gigi dan fungsi gigi cikgu. Gigi kita ni ada banyak jenis, iaitu gigi manusia ada 3 jenis. Apa dia jenis gigi tu? Jom kita tengok sama-sama. Sebelum tu cikgu nak pergi kepada objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pada akhir siaran cikgu harap murid dapat memberi hal 3 jenis gigi dan apakah fungsi gigi tu? Jadi sebenarnya gigi kita ni ada berapa jenis Hanif? Ada 3 jenis cikgu. Ada 3 fungsi yang berbeza ke ya, saya rasa betul. Ada 3 jenis. Gigi manusia ada 3 jenis. Ada. Tak boleh bagi tahu lagi cikgu. Tak boleh. Kejap lagi. Lepas tu yang kedua ialah kita nak melabel bahagian yang terdapat pada struktur gigi. Dan kita nak buat satu aktiviti lah, satu projek. Macam mana kita nak buat struktur gigi? Seronok ni Hanif. Betul cikgu, ada projek kejap lagi. Iya. Kita sama-sama nak buat struktur gigi. Okey. Kita ada jenis gigi manusia. Yang pertama adalah gigi taring. Pada pendapat Hanif, yang mana satu ni gigi taring? Gigi taring saya rasa. Taring ni selalunya tajam, cikgu. Iya, gigi tajam. Adakah saya perhati daripada 3-3 ni? Ini nampak macam tajam je, cikgu. Itu adalah gigi taring. Ini gigi taring. Kalau kita tengok pada mulut manusia ni, dalam mulut manusia ni, gigi taring kedudukannya ni. Nampak tak dalam slide cikgu macam ni? Macam kat depan sini, cikgu. Iya, gigi taring. Dan di hujung tu, dalam tu adalah gigi geraham. Hanif rasa mana ya gigi geraham? Kalau hujung dekat dalam. Dia besar. Besar saya ingat dari gigi saya. Ini yang paling besar ni cikgu. Ini boleh hancur makanan ni ya. Iya, dan satu lagi ialah gigi kacip. Gigi kacip ni depan dia rata. Rasanya gigi mana? Gigi kacip. Saya rasa yang ini ya cikgu. Jom kita tengok sama-sama. Betul ke tidak tekaan Hanif ni? Apa jawapan saya? Iya. Okey.
Yang pertama ialah berkenaan dengan gigi kacip. Bentuknya adalah rata dan lepih. Bentuknya rata dan lepih. Dan jumlah gigi ni dia ada 4 batang. Di atas, 4 batang di bawah. Jadi semua sekali ada 8 batang. Dia juga dikenali sebagai gigi seri. Sebab bila tak ada gigi kat depan, comel tak bila senyum? Tak ada seri ya, cikgu. Tak ada seri kan? Betul. Tak ada, tak comel. Jadi yang penting jaga gigi kan, cikgu? Betul. Jadi gigi kacip ni depannya rata. Dan digunakan untuk memotong makanan. Memotong makanan. Ya, kalau saya makan sayur-sayuran tu, gigi ni yang boleh tolong potong sayur-sayur tu, cikgu ya? Dia potong belakalah kiranya sayur ke apa ke. Jadi dia digunakan untuk memotong makanan. Itu adalah gigi kacip. Gigi kacip. Kemudian kita pergi kepada gigi taring. Cikgu, setiap kali kalau saya dengar taring tu, saya akan ingat harimau. Singa. Sama ke gigi taring kita ni, cikgu? Tak ada. Gigi taring harimau dengan singa dia lebih panjang kan? Gigi taring kita ada juga. Manislah. Tetap manislah walaupun tajam je kan? Dia letaknya kat mana? Dia tu tajam, bentuknya tajam. Runcing seperti baji. Baji mesti tajam kan? Betul, betul. Lepas tu dia ada satu batang selepas gigi kacip kat depan ni, dia ada satu batang di kiri, satu batang di kanan. Atas dan bawah. Kedudukannya selepas gigi kacip. Iya, gigi kacip. Dan dia digunakan untuk mengoyak makanan ataupun menyiat makanan. Jadi, kalau siat makanan, koyak makanan ni kita makan apa? Kalau saya rasa saya makan nasi lemak rendang ayam, cikgu. Ayam mana? Nasi ke rendang ayam kita guna? Rendang ayam tu, cikgu. Ayam tu ayam kita tu guna. Yang kita kena lihat betul-betul tu, cikgu. Ya, betul. Dan akhir sekali, gigi geraham. Bentuknya lepih, lebar dan gigi paling besar. Gigi paling nampak cikgu daripada struktur tiga-tiga ni. Ini nampak paling besar. Dia ada 2 batang. Kalau gigi susu lah, dia ada gigi susu, dia ada gigi kekal kan? Betul. Kalau gigi susu, dia ada 2 batang di kiri, atas dan bawah. 2 batang di kanan, atas dan bawah. Kemudian bila gigi kita bertukar jadi gigi, maksudnya gigi susu dah jatuh, bila dah tumbuh gigi kekal, bilangannya jadi bertambah. Bertambah cikgu. Ya. Dan dia digunakan untuk menghancur dan melumatkan makanan. Okey, tengok ni. Yang pertama ialah untuk menghancur dan melumatkan makanan. Hanif angkat. Yang mana untuk menghancur dan melumatkan makanan? Seperti yang cikgu cakap tadi, mesti gigi geraham, cikgu. Iya. Sebab dia besar. Lepas tu dia kuat berada di belakang. Dia hancurkan makanan. Kemudian memotong makanan gigi mana rasanya Hanif memotong makanan? Kacip ke taring, cikgu? Saya rasa mungkin memotong mesti kacip. Betul tak? Pandai. Saya ingat sebab saya makan sayur-sayuran, mesti kita guna gigi kacip juga. Ya, untuk memotong makanan. Kemudian untuk mengoyak dan menyiat makanan, masih guna gigi lagi apa? Saya ingat harimau, cikgu. Kalau harimau, mesti saya ingat taring. Taring kita untuk melihatkan makanan. Betul, cikgu. Iaitu kita makan daging, kan? Betul. Jadi kita untuk siat makanan, kita gunakan gigi taring. Ya. Jadi kesimpulannya, kita ada berapa jenis gigi? Gigi manusia ada 3 jenis. Ya, betul ke cikgu bunyi tak saya nyanyi itu? Boleh je. Tapi mudah dah ingat. Gigi manusia ada 3 jenis. Apa ada dia? 3 jenis. Yang jenis yang pertama ialah gigi yang melihat makanan tu, iaitu gigi taring. Yang kedua, memotong makanan, cikgu, iaitu gigi kacip. Dan yang paling belakang tu yang menghancurkan lagi makanan, yang paling besar, gigi geraham, cikgu. Ya, pandai. Okey, gigi taring tu diguna untuk menyiat dan memotong, menyiat dan mengoyakkan makanan. Itu adalah gigi menyiat dan mengoyakkan makanan. Menyiat dan mengoyakkan makanan. Gigi apa?
Taring pandai. Saya pasti murid-murid kat rumah adik-adik itu pun boleh hafal dah semua ni cikgu. Ada tiga jenis gigi dengan fungsi-fungsi dia tadi kan cikgu. Ya betul. Lepas tu ingat betul-betul tak adik-adik? Gigi geraham pula digunakan untuk menghancur dan melumatkan makanan. Dan akhir sekali ialah gigi apa? Kacip ataupun dikenali sebagai gigi seri, digunakan untuk memotong makanan. Baik, saya pasti ada adik kat rumah tu dah cuba tengok dah tu. Pergi kat cermin tengok tu. Gigi taring yang mana, kacip yang mana, seri kan cikgu bagi cantik kan? Geraham kan? Ha, sambil-sambil adik-adik tengok cermin tu, abang dengan cikgu Tun hari ni kita nak berehat sekejap. Tapi nanti datang balik tau, kita sama-sama lagi belajar pasal gigi di Didik TV KPM. KPM. Gigi manusia ada tiga jenis. Gigi kacip, taring juga geraham. Dekat belakang kembali bersama kami di slot tahap satu di Didik TV KPM. Hari ini Abang Hanif sebenarnya tersenyum-senyum. Mesti adik-adik pun tersenyum-senyum sebab kita tengah belajar mata pelajaran sains mengenai gigi. Gigi ni penting tau. Dan tentunya bersama abang hari ini ialah Cikgu Tun. Yeah. Cikgu, apa lagi kita nak belajar ni cikgu hari ini mengenai gigi? Tadi kan dah belajar tentang gigi manusia ada tiga jenis. Ada gigi kacip, taring juga geraham. Pandai. Sekarang kita nak belajar tentang struktur gigi. Struktur gigi pula cikgu. Gigi kita ni dia ada strukturnya. Betul. Ada apa pula? Jom kita dengar cikgu nyanyi seterusnya. Boleh cikgu. Enamel dentin, saraf gusi, salur darah. Itu bahagian yang ada pada gigi kita. Itulah dia kita nak belajar tentang struktur gigi. Mudah cikgu untuk adik-adik kat rumah nak hafal dah struktur gigi ni. Ya, dia ada lima bahagian. Kalau kita tengoklah Hanif, gigi yang pertama, struktur gigi yang putih tu dipanggil enamel. Yang putih ni enamel cikgu. Ya, yang putih tu enamel. Di dalam enamel dia ada dentin. Dalam dentin dia ada saraf. Kalau kita tengok dekat slide ni, dia ada saraf tu yang kita rasa sengal-sengal tu bila bila enamel dah nipis menyebabkan saraf dah terkena. Sebab tu bila kita minum air sejuk, sengal. Lepas tu dia ada gusi. Gusi yang warna pink tu, yang warna merah jambu merah tu. Merah jambu ni cikgu. Itu adalah gusi untuk memegang gigi tu. Dan dia ada salur darah. Salur darah pun ada cikgu dalam gigi kita tu. Sebab tu gigi kita kalau salur darah tu rosak, gigi kita sakit terpaksa cabutlah. Kalau boleh kita tak nak cikgu, kita nak jaga gigi kita tu. Betul. Lama nak guna ni. Jadi ada berapa bahagian struktur gigi kita? Ada lima cikgu. Betul yang tak? Pertama adalah yang pertama yang bahagian luar putih tu enamel. Masuk sikit dalam ada dentin. Masuk lagi dalam ada saraf cikgu. Kalau minum air sejuk kadang-kadang rasa kat sana kan. Lepas tu yang warna merah jambu ni gusi. Dan dalam gigi pun ada salur darah. Salur darah. Itulah dia struktur gigi. Okey, kita cikgu nak buat satu projek yang cikgu cakap tadi. Okey, sebelum tu kita kena pakai apa? Kita pakai sarung tangan ni cikgu. Ya, kita kena pakai sarung tangan dulu. Nak lindungi tangan kita dulu. Sebab kita nak pakai gam. Okey. Apakah bahan-bahan yang kita perlukan? Boleh cikgu. Yang pertama ialah kita kena ada kertas terpakai. Kalau kita dah ada kertas terpakai yang kita nak buang, tak payah. Kita boleh buat projek dengan kertas terpakai ini. Betul. Jangan bazir, cikgu. Kita guna apa yang ada itu. Kita guna semula. Okey, mula-mula kita cari-carikan dia. Cari-carikan kertas terpakai itu. Lepas tu kita rendam dia dalam masa 2 hari. Rendam dalam air.
Ha, lepas tu bila dah 2 hari tu dia dah hancur kan? Betul. Ha, kita kena tapiskan, toskan airnya supaya air tu kering dan macam ni lah cikgu sekarang. Ini pun saya rasa ada macam lembap-lembap sikit kertas kita ni. Lepas tu kita masukkan ni. Tak perlu semulalah, sikit je. Kita masukkan di dalam cikgu sediakan ni. Besin. Ada mangkuk cikgu ataupun besin yang cantik ni ya. Besin. Lepas tu nampak tak ni cikgu ada gam. Gam ni adalah gam kertas saja. Bukan yang gam yang kuat tu. Ni adalah gam kertas sahaja. Okey, kita masukkan gam ni dalam. Okay. Ingatnya adik-adik kat rumah kalau guna gam tu jaga-jaga tau. Jangan pula terlimpah-limpah keluar, nanti melekat-lekat dekat sana sini. Ya betul. Satu lagi kalau kita nak buat ni apa dia? Projek ni kita kena pakai sarung tangan. Betul cikgu. Nanti melekat pula dekat tangan, susah nak basuh. Lepas tu nanti kalau nak makan pastikan kita basuh tangan betul-betul tau. Guna sabun. Lepas dah masukkan gam, kita pun ramas-ramas dia. Macam tengah masak ni cikgu Tapi ni projek macam projek seni, tapi sambil tu kita belajar juga mengenai gigi. Kita nak buat struktur gigi kan? Betul. Okey. Lepas kita dah rata dia, pastikan semua gam yang kita masukkan tadi rata tau. Kita masukkan lagi kalau rasa tak cukup. Saya pun rasa tak cukup. Cikgu, saya tambah lagi. Kalau rasa tak cukup, kita tambah sampai dia rata untuk seluruh kertas tumbuk ni. Ataupun dipanggil apa? Rasanya kalau kita belajar seni lah. Ya, cikgu. Kita belajar seni, kita panggil paper. Paper mache. Betul cikgu. Ya betul. Okey, lepas tu kita nak bina gigi. Nak buat gigi apa? Biasa kita buat gigi yang paling besar. Gigi yang paling besar, geraham lah cikgu. Geraham. Okey. Kita tampar terus dekat kertas ni. Ya, tampar. Okey, lepas kita buat struktur gigi ni. Ni nampak. Cikgu dah siap. Lepas tu kita jemur. Cepat betul cikgu, biasa tu geraham baik. Dah ikut bentuk dia nanti, lepas tu kita jemur. Berapa lama nak jemur tu cikgu? Jemur sampai dia kering. Lepas tu kering, kita gunakan. Okey, kita gunakan ni. Nampak tak ni? Kita kena guna warna air. Warna air, tak boleh guna crayon, tak boleh guna warna pensel. Ni geraham saya tapi tak menjadi sangatlah. Nanti saya bentukkan betul-betul cikgu. Okey, kita bagi dia kering. Dah kering, kita warnakan dia. Bila dah warnakan dia, nampak tak kita warna? Ni gusi. Ni gusi. Warna merah jambu. Lepas tu ni gusi. Dalam tu ada dentin. Lepas tu kita warnakan warna merah dan biru ni adalah untuk sarap. Untuk sarap ya, cikgu. Dan di bawah ni adalah salur sini darah. Salur darah. Yang tadi ini enamel, dentin, saraf, gusi dan salur darah. Kita pun cari warna putih. Cari warna putih, cikgu nak Abang Han ni warnakan enamel. Baik, kita cuba warnakan enamel. Baiklah, kalau guna cat ni pun jaga-jaga tau adik-adik. Jangan sampai tumpah. Jangan tumpah, letak elok-elok. Mesti kalau boleh ada abang-abang, kakak-kakak ataupun ayah dengan mak kat rumah, sesiapa tengok, buat sekali. Ini boleh jadi aktiviti keluarga ni. Betul. Saya warnakan enamel. Baik, saya dah warna dah enamel saya ni cikgu, warna putih. Okey, siap tu kita kena label lah apa yang kita buat tu. Kita ada apa? Baik. Kita ada Kita ada enamel, kita ada saraf, kita ada salur darah. Jadi kita kena letak biar dia mula-mula inama kan? Betul. Lepas inama, apa dia? Lepas inama ada dentin cikgu. Ya, lepas dentin. Lepas dentin ada saraf. Dalam dentin tu ada saraf. Lepas tu gusi. Lepas tu gusi yang warna apa? Dan salur darah ya. Kita labelkan. Baik. Kita labelkan terus. Mesti saya pasti adik-adik, kawan-kawan saya kat rumah tu dah boleh hafal dan semua ni cikgu dah boleh ingat, dah boleh faham dah kegunaan semua struktur gigi ni, bagaimanakah rupa gigi. Dah labelkan jenis-jenis gigi. Saya rasa kalau kita dah tahu semua ni cikgu, kita lagi bersyukur ada gigi kita. Kita nak jaga lebih tu.
kan? Supaya inama tu paling penting dia, sebab dia tu paling luar. Paling luar. Dia menjaga saraf-saraf, dentin, supaya gigi kita, yang cikgu cakap lah, kalau inama kita dah apa, dah macam dah nipis, menyebabkan kita rasa sengal bila betul, kita cikgu, minum kan? Air. Kena minum, kena kurangkan minum air manis kan cikgu? Nak jaga inama ni. Bukan air manis je, makanan manis pun kita kena kurangkan. Betul. Ya. Lepas tu kita kena gosok gigi lah selalu. Gosok gigi. Berapa kali lah Abang Hanif gosok gigi? Saya rasa disarankan antara 2 atau 3 kali hingga 3 kali sehari ya cikgu. Iya, kalau 2 kali lah abang abang ni gosok gigi bila kalau 2 kali. Baik. Ya cikgu minta maaf tadi. Berapa saya kali? Terlalu fokus cikgu tengah nak hafal ni. Susu-susu tu gigi. Okey. Lepas tu kita kita labelkan. Labelkan. Cikgu pun dah siap. Saya pun saya tengah letak ni seperti ini. Oh, tapi kurang kemaslah cikgu. Saya rasa tak kerja apa. Saya ni. Nanti boleh buat lagi sampai kemas. Betul. Saya pasti murid-murid kat rumah pun dah mula dah tu cari-cari bahan kita semula. Kita sambil-sambil kita buat ni kan kita naklah juga tolong memelihara dan memulihara kita punya alam sekitar ya cikgu. Iya betul. Kan? Sayang tu jangan bazir-bazir kalau ada kertas-kertas lebih kat rumah tu, majalah-majalah lama, surat khabar lama, jangan buang. Kita boleh buat projek macam ni. Lagi menarik. Betul. Ada warna-warna lagi ni. Baik, saya pun sudah hampir siap ni cikgu. Iya. Okey, Abang Hanif boleh tunjuklah. Abang Hanif punya dah siap tu. Tak cukup panjang pula. Tak cukup. Tak cukup panjang. Saya boleh cabut. Tak apalah. Nanti tak cantik pula. Baik. Cikgu, apa pendapat cikgu dengan kerja saya ni? Struktur gigi saya. Baik, enamel yang di atas warna putih. Dentin yang di dalam ini warna kuning cikgu. Saraf di dalam sini yang warna kuning tu dah tersilap label dekat apa dentin ialah yang di luar yang di sini ya cikgu. Yang warna kuning tu yang abang Anif label tu dah jadi saraf dah. Dia terlajak pula. Dia terlajak. Baik, saya tarik balik sikit. Tarik balik. Okay. So dentin ialah yang warna kuning, saraf ialah yang warna hijau di sini cikgu ya. Biru dan merah tu. Biru dan merah. Baik, gusi yang warna merah jambu dan selalu cikgu minta maaf cikgu tak cukup panjang. Selalu darah saya tergantung ke sini pula. Di bahagian sini. Macam cikgu pun dah siap. Baiklah cikgu, saya rasa sangat cantik cikgu. Ya, murid-murid adik-adik di rumah pun cepat-cepat tu kita buat projek sama-sama. Senang nak ingat struktur gigi ni ya, sambil-sambil tengah menghafal, nak faham atau mungkin nak pergi gosok gigi kot. Kita berehat sebentar boleh cikgu? Boleh. Okay, kita berehat sebentar, teruskan bersama kami di Didik TV KPM. KPM. Hai, kembali bersama kami di slot tahap 1 di Didik TV KPM. Saya sebenarnya tersenyum-senyum. Saya harap murid-murid tersenyum-senyum juga. Kenapa? Sebab senyum itu sedekah. Itu sangat penting. Baiklah, kita senyum-senyum. Dan hari ini sebenarnya dalam mata pelajaran sains, kita sedang belajar mengenai gigi. Dan bersama saya ialah Cikgu Tun. Yeah. Cikgu, saya dah nampak macam-macam ni cikgu. Macam saya nak kena uji ke ni cikgu? Betul lah tu. Sebab tadi kita dah belajar tentang jenis gigi dan fungsinya kan? Betul cikgu. Sekarang cikgu nak Abang Hanif ingat balik apakah jawapannya. Suaikan jenis gigi dan fungsinya. Suaikan jenis gigi dan fungsinya. Baik, saya yang pertama cikgu. Kita ada 3 untuk memotong makanan. Ya, untuk memotong makanan, gigi apa? Untuk memotong makanan, baiklah gigi ada 3 jenis. Saya rasa memotong makanan ialah gigi kacip. Yep. Saya akan cuba, saya tanda di sini. Ya. Yeah.
detik. Ha, lepas yang kedua, tu menyiat makanan. Menyiat makanan ni, oh, sekali lagi cikgu, saya selalu ingat harimau. Kalau kita cakap menyiat makanan, mesti gigi taring ni. Iya, pandai. Gigi taring ni. Okey, nanti kita semak jawapan betul ke tidak. Okey, untuk menghancur dan melumatkan makanan. Menghancur dan melumatkan makanan, saya ada satu je pilihan lagi cikgu. Saya rasa ni mesti gigi geraham. Iya, gigi geraham. Okey, jom kita tengok jawapannya. Betul ke jawapan saya ni cikgu? Kalau gigi geraham digunakan untuk menghancur dan melumatkan makanan. Itu betul cikgu. Dapat satu bintang. Yeay, dapat satu bintang. Okey, dapat satu bintang. Okey. Selepas tu gigi taring digunakan untuk menyiat makanan. Gigi taring untuk menyiat makanan. Menyiat makanan gigi taring. Saya dapat dua bintang. Dua bintang tahniah. Dah dapat dua bintang. Okey, seterusnya. Seterusnya gigi apa tu? Yang terakhir cikgu, gigi kacip. Gigi digunakan kacip untuk memotong makanan. Betul lah. Betul. Betul tak cikgu? Untuk memotong makanan gigi kacip. Dapat bintang ni cikgu? Ya, dapat bintang. Sekarang dah dapat berapa bintang ni? Dapat tiga bintang. Satu, dua, tiga. Tiga bintang cikgu. Seterusnya, nampak tak struktur gigi kat sana tu? Di sini cikgu. Cikgu nak Hanif labelkan struktur gigi ini. Labelkan struktur gigi. Yang kita belajar tadi. Baik, saya akan cuba yang bahagian luar warna putih ni. Mesti enamel. Saya tulis enamel. Okey. Yang kalau warna masuk kuning tu lepas enamel, saya rasa mesti dentin. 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 Kalau kita masuk lagi, ada saraf cikgu. Saya nak air sejuk. Kalau minum air sejuk kadang-kadang rasa tak selesa tu. Yang halus-halus dalam gigi saya pasti tu adalah ini. Adalah saraf. Kau rasa ngilu cikgu tu eh? Okey, yang warna pink tu, yang warna merah jambu tu. Merah jambu ni gusi cikgu. Gusi. Okey. Gusi. Dan terakhir bawah sekali mesti salur darah. Salur darah. Dia menghubungkan darah. Betul ke cikgu jawapan saya semua ni cikgu? Okey. Dia menghubungkan gigi dengan gusi tu ada salur darah. Jom kita tengok. Yang pertama ialah enamel. Enamel. Ya, betul enamel. Betul, yang cikgu, kedua ialah dentin. Sini. Ya, betul. Yang ketiga adalah saraf, cikgu. Saraf. Ya, betul. Yang warna merah jambu tu adalah gusi. Dan akhir sekali Salur darah. Saya dapat betul ke semua cikgu? Ya, betul. Semua betul sekali. Jadi dapat satu lagi bintang. Ingatkan lima bintang. Lima jawapan yang betul. Tak apa, satu pun saya rasa bersyukur. Sebab dah siap satu struktur gigi. Jadi cikgu bagi satu bintang. Satu bintang. Kedekut pula cikgu ya. Bagi satu je untuk siapkan. Tak apa cikgu. Apalah. Sebab kita ada, nanti kita nak lagi memperbarui diri kita dan saya pasti murid-murid kat rumah pun dah boleh ingat dah ni struktur gigi, fungsi gigi cikgu. Apakah markah keseluruhan saya cikgu hari ini? Markah keseluruhannya tadi dah jawab tiga. Tiga. Campur dengan lima. Campur lima. Berapa? Tiga campur lima mesti lapan cikgu. Lapan. Jadi sebenarnya cikgu nak bagi lapan bintang lah. Boleh lapan bintang cikgu? Iya. Saya dapat lapan bintang hari ini. Sangat menarik. Okey. Jadi kesimpulannya apa yang kita belajar pada hari ini ialah murid kita dapat memerihalkan tiga jenis gigi dan apakah fungsinya. Dan melabelkan lima bahagian yang terdapat pada struktur gigi. Dan kita melakukan projek mudah tadi kan? Betul cikgu. Iya. Dan kita mewarna tadi. Kita buat menukar kertas kita semula. Ya, betul. Jangan bazir. Sebelum kita nak akhiri, cikgu nak nyanyilah sikit boleh? Oh, cikgu nak nyanyi. Tapi cikgu, sebelum cikgu nyanyi, sebenarnya kan saya masih lagi nak belajar lebihlah cikgu pasal gigi ni. Saya pasti murid-murid kat rumah adik-adik pun, kat mana saya nak tengok lebih ni? Kat mana cikgu kita boleh cari? Boleh cari latihan seterusnya, latihan untuk pengukuhan dalam Sumbaku. Sumbaku, baiklah ya. Adik-adik nanti tengok tau dekat paparan sekarang tu, nampak ada pautan di sana. Cepat-cepat nanti lepas dah habis tengok kita ni, saya dengan cikgu, cepat-cepat belajar dengan lebih supaya lebih kukuh. Kan cikgu? Betul. Lebih kukuh kefahaman kita berkenaan dengan gigi dan fungsinya serta apakah struktur gigi yang terdapat dalam
gigi kita. Dalam gigi kita, betul okay. Itu. Dengan itu, cikgu nak nyanyi dah ke cikgu? Ha? Nak nyanyi tak? Nak nyanyi sama cikgu tak? Boleh, kita nyanyi jom, sama-sama. Kita nyanyi nak ajak sama-sama mereka sekali, adik-adik kita sekali. Ha, jom, siapa dia pandai, ha, nyanyi okay sama-sama dengan cikgu. Baiklah, ha, adik-adik nyanyi sekali tau. Nanti insyaAllah kita akan jumpa lagi tau. Dah banyak lagi rancangan dekat Didik TV ni yang sama-sama kita akan belajar. Dengan itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita, iaitu Cikgu Tun Azlina. Sama-sama, Abang Hani. Terima kasih banyak-banyak, cikgu. Saya rasa hari ini sangat menarik. Ingat fungsi gigi, struktur gigi dan juga cikgu penjagaan gigi tahu. Ah, itu kena buat sendiri nanti. Belajar sendiri itu. InsyaAllah nanti kita akan jumpa lagi. Nama saya Hanif Sean. Dan teruskan bersama kami di Didik TV KPM. Jom nyanyi sama-sama. Jom, kita nyanyi, cikgu. Ha, lirik dah ada dah. Boleh, cikgu. Kita manusia ada dua set gigi. Gigi susu bilangannya 20 batang. Gigi kekal akan tumbuh apabila gigi susu jatuh, mula jatuh. Gigi kekal akan tumbuh apabila gigi susu jatuh. Gigi kekal saiz lebih besar, gigi lebih kuat 32 batang. Gigi manusia ada tiga jenis. Ada gigi kacip dan juga geraham. Enamel dentin, saraf gusi, salur darah. Itu bahagian yang ada pada gigi kita. Gigi kekal akan tumbuh apabila gigi susu jatuh, mula jatuh. Gigi kekal akan tumbuh apabila Didik TV KPM.